Ahí es.
Faiz. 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 Suruhnya duduk. Kelak. Sabar, sabar. Minyak air je, sabar. RM4 semua. Tak mau. Padahal enggak ada. Rambut saya bagi ide, bagi ide. Tarik, tarik.
Jeng. Aku ingat lah jauh elit. Siapa lawan tarang pelan? Jadi orang lama. Kan? Tak payah lah eh. Rasmi pun tahu. Alah. Apa ya? Bisa, backline. Pun taruh. Cey, buang pun taruh tau. Buanglah pun taruh. Woi, satu lagi try, woi. Macai kita nak beri air kita. Baru beri air. Kipas tang. Lawai, kipas saya mulu ni beri air. Emak bawa bawa kena. Kalah dari. Aduh. Kalah dari. Ya, IPM. Kamu master.